Datuk Seri Yang Dipertua, jangan lupa bersenam. Soalan saya nombor 6. Sila Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Seri Speaker, dan juga terima kasih kepada Yang Berhormat Kemakrian yang menanyakan soalan. Kalau bercuti pergi ke Hinanam, dengar sini jawapan saya nombor 6. Ya. Datuk Seri Yang Dipertua, izinkan saya menjawab pertanyaan ini bersekali dengan pertanyaan daripada YB Sik yang bertarikh pada 16 Mac 2017 dan YB Penampang pada 27 Mac 2017 kerana ia menyentuh perkara yang sama berkaitan dengan perkhidmatan internet berkelajuan tinggi. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, pihak kerajaan telah dan sedang menggiat memperluaskan liputan selula di samping menaik taraf liputan jalur lebar talian tetap dan perkhidmatan mudah alih di seluruh negara. Melalui kerjasama antara kerajaan dan Telekom Malaysia Berhad, iaitu projek jalur lebar berkelajuan tinggi ataupun dengan izin High Speed Broadband fasa 1 yang bermula dari tahun 2008 sehingga tahun 2012, sejumlah 11.3 bilion telah dibelanjakan. Manakala melalui projek High Speed Broadband fasa 2, sejumlah 1.8 bilion telah diputuskan bermula tahun 2015 sehingga tahun 2017. Dan projek jalur lebar pinggir bandar SUBB dengan izin bermula tahun 2015 hingga tahun 2019 dengan peruntukan sejumlah 1.6 bilion ringgit. Bagi menjawab pertanyaan Yang Berhormat Kemakrian berkaitan kemudahan internet berkelajuan tinggi di negeri Kelantan, sebanyak 4 buah ibu sawat telah pun dinaik taraf setakat ini, iaitu yang terletak di Jeli, Kota Baru, Kubang Krian dan Pekalan Cipa. Buat masa ini, antara kawasan yang telah dinaik taraf bagi membolehkan internet berkelajuan tinggi diberikan adalah di kawasan Wakaf Baru, Bacok, Gua Musang, Macang, Pasir Putih, Tanah Merah dan Pasir Mas. Bagi kawasan-kawasan lain di Kelantan, pihak kerajaan akan menyediakan dan menaik taraf infrastruktur secara berperingkat mengikut jadual perancangan pembangunan jangka panjang yang telah disediakan. Kos pelaburan setakat ini adalah sejumlah 44 juta ringgit. Walau bagaimanapun, jumlah pelanggan adalah amat rendah, iaitu seramai 1,770 pelanggan sahaja berbanding dengan kos pelaburan yang telah dibelanjakan. Manakala bagi menjawab pertanyaan YB Penampang mengenai perkembangan perkhidmatan High Speed Broadband 2 di daerah Penampang, sehingga kini sebanyak 3 ibu pesawat telah pun dinaikkan. Manakala bagi kawasan-kawasan perumahan dan kampung terpilih di daerah Penampang, pihak kerajaan akan melaksanakan secara berperingkat sehingga tahun 2019. Kos pelaburan setakat ini adalah sejumlah 7.1 juta ringgit. Walau bagaimanapun, jumlah pelanggan juga amat rendah, iaitu seramai 109 orang sahaja pelanggan berbanding dengan kos pelaburan yang telah dibelanjakan. Bagi menjawab pertanyaan Yang Berhormat Sik pula, kerajaan melalui SKMM di bawah inisiatif perluasan liputan selula dan jalur lebar mudah alih mobile broadband dan juga jalur lebar talian tetap ataupun fixed broadband di seluruh negara, terutamanya di kawasan luar bandar dan pendalaman. Sehingga kini sebanyak 1,325 menara komunikasi baru telah pun dibina dan diaktifkan, manakala sebanyak 375 lagi menara komunikasi sedang dalam peringkat pelaksanaan di seluruh negara yang dijangka akan siap secara berperingkat pada suku keempat tahun 2017. Jumlah kos yang terlibat ialah sejumlah 3.4 bilion juta ringgit bagi tempoh 3 tahun operasi dan adalah sasaran kerajaan, iaitu menjelang 2020, 95% rakyat Malaysia akan mempunyai akses kepada internet. Terima kasih. Ya, Kubang Krian. Terima kasih Datuk Seri Speaker dan terima kasih kepada Timbalan Menteri. Dan terima kasih di atas usaha yang telah dibuat untuk menyediakan kemudahan internet berkelajuan tinggi ini yang dapat membantu rakyat meneroka info terkini dengan lebih baik. Cuma saya merasakan penyediaannya agak terlambat sedikit. Saya pernah bertanya pada tahun 2013 khususnya berkaitan dengan Unify di Kelantan dan jawapan menteri pada ketika itu dijangkakan pada akhir 2014 akan siap dibina. Tapi sesudah hampir 3 tahun hanya kawasan bandar Kota Baru sahaja yang boleh menikmati kelajuan Unify ini. Dan saya yang tinggal di
ataupun hampir 5 kilometer daripada pusat telekom di Kubang Kerian pun masih lagi belum dapat merasai Unify ini. Dan yang keduanya ialah apa yang telah disebut oleh Menteri tadi berkaitan dengan liputan seluruh negeri Kelantan. Saya ingin bertanyakan di atas kelajuan berapa mega ataupun Mbps untuk keseluruhannya, dan apakah sebenarnya punca pada kelewatan ini dan usaha yang dibuat untuk membekalkan Unify ini, adakah hanya di sekitar Bandar Kota Baru saja ataupun akan diperluaskan di seluruh negeri Kelantan? Terima kasih. Ya, sila Yang Mohd Menteri. Terima kasih Yang Mohd Kemakrian. Untuk makluman Dewan yang mulia ini, sebenarnya pelaksanaan ini mengambil masa yang panjang kerana ia melibatkan beberapa proses, antaranya iaitu mengenal pasti pelanggan yang secara teknikal boleh ditingkatkan kelajuannya, dan ada juga yang dimaklumkan infrastruktur komunikasi ini menghadapi had keupayaan kelajuan yang lain antara tertakluk kepada jarak premis pelanggan seperti kualiti pendawaian koper. Inilah menyebabkan kita sedang upgradekan beberapa kawasan termasuklah di negeri Kelantan. Seperti yang saya maklumkan tadi, antara megabits yang seperti yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, di kawasan bandar ialah antara 100 megabit, di kawasan pinggir bandar ialah 20 megabit. Tapi ada beberapa cabaran yang kita hadapi, iaitu utamanya pertama dari segi kelewatan dalam pemasangan. Kerana beberapa proses ini akan melibatkan kelulusan daripada pihak PBT dan juga pelaksanaan syarat baru oleh pihak JKR di mana perlu mendapatkan pengesahan daripada jurutera awam. Kalau di kawasan yang berbangunan, misalnya ia kadang-kadang pemilik bangunan tidak memberi kerjasama ataupun kelulusan untuk membuat pemasangan. Dan yang ketiganya, kerjasama antara pihak telekomunikasi. Kadang-kadang terdapat bangunan yang disediakan oleh pihak syarikat, contohnya ABC, tapi ia tidak memberi ruang kepada syarikat CDNE untuk memasuki. Dan yang keempat, kelajuan aksesnya juga terhad disebabkan kabel ataupun koper yang sedia ada. Dan ada beberapa tempat keadaan koper itu harus dikekalkan kalau kita nak gantikan dengan fiber. Dan yang pentingnya iaitu berkaitan dengan kecurangan kabel. Ini adalah merupakan masalah utama, di mana saya difahamkan bahawa setahun kecurangan kabel yang dialami oleh syarikat Telekom Malaysia dianggarkan sejumlah RM50 juta. Inilah antara permasalahan yang menyebabkan kadangkala dari segi proses penyediaan itu mengambil masa yang agak panjang. Terima kasih. Yes, tenung.